jalan-jalan ke Pantai Bemas, pergi ke sana menggunakan kereta sendiri. Assalamualaikum KKTM Pasir Mas. Izinkan saya memperkenalkan diri. Nama diberi Syah Amir Rahika bin Abdul Muhaimin. Saya daripada Diploma Seni Bina Semester 3 dan saya daripada DSP 3A. Saya merupakan calon Esko MPP pada sesi 2022. InsyaAllah. Saya mempunyai prinsip diri saya sendiri, iaitu setiap perkara, setiap aktiviti mempunyai strategi dan plan. Jadi saya punya deadline untuk manifesto kali ini iaitu semua perkara haruslah dengan strategi. Manifesto pertama ialah menyediakan satu bilik khas untuk pelajar ataupun boleh dikatakan sebagai room service. Bilik tersebut adalah untuk pelajar berniaga sendiri ataupun menyediakan perkhidmatan-perkhidmatan untuk memudahkan pelajar, iaitu contohnya seperti perkhidmatan gunting rambut bagi lelaki, perkhidmatan print, photostat dan sebagainya. Manifesto yang kedua ialah mengadakan satu event terbuka. Event terbuka tersebut ialah seperti pertandingan futsal, pertandingan bola sepak, pertandingan sepak takraw, bola jaring, bola tampar dan sebagainya. Tapi jika aktiviti outdoor, program outdoor seperti tersebut tidak dapat dijalankan akibat kerana krisis pada waktu sekarang iaitu COVID-19, maka boleh diganti dengan program-program online seperti event ataupun pertandingan online games seperti Mobile Legends, PUBG dan sebagainya. Program ini diadakan supaya pelajar dapat menyelahkan diorang potensi pelajar tersebut dan juga dapat mengisi masa lapang pelajar pada hari cuti. Jadi itu saja daripada saya. Jika anda rasa saya layak menjadi seorang MPP, seorang Esko MPP, undilah saya, jalankan tanggungjawab anda.